banyak tu dia punya ni. Tempat kereta-kereta. Ini kenderaan apa ni? Jenama? Awam. Bukan dia punya tu. Van. Ha, brand apa brand? Brand dia Suzuki. Suzuki. Suzuki ni. Cakang ni, Suzuki ni. Cianjur ni. Cianjur. Ini kereta-kereta ni. Brand Suzuki. Durian Palembang mana dia ni? Saya ada tahu. Di sini ada tu. Kampung Palembang ni tadi. Jalan. Kalau makanannya terkenal dengan manisan-manisan yang macam itu, Pak. Oh. Aduh. Kata-kata gila. Satu jalan manis-manisan. Betul-betul kan? Ya, tadi kita beli ini. Ini dalam kampung. Suzuki. SE itu ada Suzuki.